Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Tajuk pembahasan hari ini mengenai Umratul Qadha. Umrah yang dinamakan Umrah Qadha. Umrah Qadha. Ia merujuk kepada perjalanan umrah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi melaksanakan umrah setelah berhijrah 4 kali. Yang pertama, perjalanan umrah yang tak boleh masuk pada tahun ke-6 daripada hijrahnya Rasulullah. Kemudian tahun berikutnya yang dinamakan Umratul Qadha. Nanti saya jelaskan apa dinamakan sebab diberi nama Umratul Qadha. Yang ketiga, Umrah Ji'ranah, ketika setelah peperangan Hunain. Dan yang terakhir adalah umrah yang dilaksanakan bersamaan dengan haji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keseluruhan umrah yang dilakukan oleh Nabi itu di bulan Dzulqa'dah. Di bulan Dzulqa'dah yang ianya adalah termasuk bulan haji dan juga termasuk bulan haram. Dzulqa'dah, bulan haji dan bulan haram juga. Dengan demikian seseorang boleh pergi ke umrah di bulan haji walaupun tidak melaksanakan haji. Baginda Rasulullah pergi umrah di bulan Dzulqa'dah dan balik ke Madinah tanpa melaksanakan haji. Umrah ini diberi nama Umratul Qadha. Ada 2 sebab. Yang pertama, dan ini adalah pendapat yang lebih kuat, qadha di sini bukan diartikan ganti. Biasanya orang paham qadha itu ganti. Tapi di sini maksudkan adalah daripada al-qadhiyah atau al-muqadhah. Al-muqadhah maksudnya al-musalahah. Umrah yang dilangsungkan disebabkan oleh kerana perjanjian damai yang sudah tercapai antara kaum musyrikin di Mekah dengan kaum muslimin di Madinah. Yani Nabi pada tahun ke-6 pergi ke umrah tak boleh masuk. Pada tahun itu berlaku perjanjian damai, namanya perjanjian damai Hudaybiyah. Dalam poin-poin perjanjian itu, Nabi dibenarkan pergi umrah tahun hadapan. Isi kandungan perjanjian damai itu boleh pergi umrah tahun hadapan. Jadi tahun hadapan masa pergi ke umrah karena memenuhi perjanjian yang sudah disepakati antara baginda Rasulullah dengan kaum musyrikin pada tahun yang lalu, maka tahun berikutnya Nabi pergi ke umrah. Itu dinamakan Umratul Qadha, maksudnya umrah yang disepakati dalam perjanjian damai pada tahun yang lalu. Dinamakan juga Umratul Qadha, umrah ganti. Dinamakan Umratul Qadha, umrah ganti, tetapi bukan bermakna orang yang dia tak dapat masuk Mekah untuk umrah atau haji, wajib untuk mengqadha umrah atau hajinya, melainkan kalau dia tak pernah pergi umrah atau tak pernah pergi haji, maka wajib pergi haji dan umrah. Jadi dinamakan Umratul Qadha bukan bermakna orang yang dia tak boleh masuk pergi umrah, balik ke negerinya, wajib untuk mengqadha umrahnya. Tidak. Yang wajib qadha umrah itu kalau orang sudah mula melaksanakan umrah, lalu dia membatalkan umrahnya. Saat dia melaksanakan umrah, dia melakukan pelanggaran-pelanggaran yang membatalkan umrah seperti jima contohnya. Maka dalam hal ini, karena dia dah mula melaksanakan umrah,
dibatalkan dengan melakukan pelanggaran, maka dalam hal ini dia wajib mengganti umrahnya. Tetapi bagi orang yang nak pergi umrah tak boleh masuk. Macam baru-baru ini kes COVID contohnya. Ya kan? Dah sampai tak boleh masuk. Adakah wajib bagi mereka untuk menggantikan umrahnya? Wajib? Adakah wajib? Tidak wajib. Apa sebabnya? Dia bukan melakukan hal yang membatalkan umrah, tapi tak boleh masuk melaksanakan umrah. Jadi ada perbezaan antara dua masalah itu dalam fiqh, oleh sebab itu diasingkan. Berlaku di zaman baginda Rasulullah, orang dia sedang ihram, umrah, lalu dia jima' dengan istrinya. Maka Nabi perintahkan untuk mereka mengqadha umrahnya. Tetapi dalam peristiwa ketika Nabi dilarang masuk pergi ke Mekah untuk umrah, Nabi tidak menyuruh mengganti atau mengqadha. Tidak ada perintah, tapi datangnya Nabi hanya memenuhi apa yang sudah disepakati pada tahun yang lalu untuk diperbolehkan melaksanakan umrah sebagai memenuhi perjanjian yang disepakati oleh kedua belah pihak. Jadi ini tema kenapa dinamakan umrah itu dengan nama umrah al-qadha. Umrah ini sebagai pembenaran kepada apa yang Allah janjikan kepada baginda Rasulullah untuk dapat masuk ke kota Mekah setelah sebelumnya Nabi dihalang masuk ke kota Mekah. Umrah qadha ini janji yang dipenuhi oleh Allah kepada baginda Rasulullah yang pernah menjanjikan kepada Nabi untuk masuk ke kota suci Mekah dalam keadaan aman dan dapat mencukur dan memendekkan rambut. Kita kalau lihat dalam sejarah, kalau yang follow daripada awal pembahasan sirah atau fiqh sirah ini, baginda Rasulullah pernah bermimpi. Dalam mimpi itu Nabi melaksanakan umrah. Atau dalam mimpi itu Nabi masuk ke kota suci Mekah. Dan direkod oleh Allah Subhanahu wa taala mimpi Nabi dalam Al-Qur'anul Karim. Allah berfirman, "Laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq. La tadkhulunnal masjidal harama insyaallah aminin. Muhalliqin ru'usakum wa muqassirin." Allah telah membenarkan mimpi Rasulnya yang benar. Apa isi kandungan mimpi itu? Kamu akan masuk ke Masjid Al-Haram dalam keadaan aman, mencukur dan memendekkan rambut. Setelah mimpi itu diperlihatkan oleh Allah kepada Nabi, maka Nabi bersegera memberitahukan untuk Nabi pergi ke umrah. Kaum muslimin pun ikut. Di perjalanan sampai di Hudaybiyah, dapat kabar kaum musyrikin tidak benarkan Nabi dan kaum muslimin masuk ke kota Mekah. Kalau memaksakan diri masuk akan berlaku pertumpahan darah di Mekah. Maka Nabi berunding. Walaupun sekejap, walaupun hanya beberapa hari untuk tawaf dan sa'i, lepas itu nak keluar. Tak diberi izin juga. No entry, no visa, tak ada visa. Hatta sekejap pun. Maka baginda Rasulullah memutuskan untuk kembali ke kota Madinah. Di manakah letak pembenaran pada mimpi? Nabi mimpi masuk Masjid Al-Haram dalam keadaan aman, mencukur. Tapi realitinya, faktanya tidak sesuai dengan apa yang dilihat dalam mimpinya. Dalam mimpi masuk, realitinya tak boleh masuk. Di sini kita bila berhadapan dengan ujian daripada Allah, bila apa yang kita rancang itu berlaku di luar apa yang kita harap.
Mana ada orang yang lebih benar mimpinya daripada mimpi Rasulullah? Mimpi Nabi itu wahyu. Akan tetapi realiti pada waktu itu Nabi tidak dibenarkan masuk ke kota suci Mekah untuk melakukan tawaf. Soalan datang daripada Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, bukankah engkau berjanji untuk bawa kami masuk ke kota suci Mekah dalam keadaan mencukur atau memendekkan rambut? Bukankah itu mimpi engkau yang kau ceritakan kepada kami?" Kata Nabi, "Ya." "Lalu kenapa kita tak boleh masuk?" Kata Nabi, "Adakah aku mengatakan kepada kamu masuk Masjidil Haram tahun ini juga?" Kata Sayyidina Umar, "Tidak." Kata Nabi, "Kalau begitu kita pasti akan masuk. Bila? Apa kata yang di atas lah nak tentukan. Kalau dikhabarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang Allah khabarkan dan apa yang Allah katakan dan apa yang Allah janjikan, itu pasti benar walaupun bertentangan dengan fakta yang kita lihat. Yang benar adalah apa yang dikatakan dan firmankan oleh Allah, bukan apa yang kita lihat dengan mata dan juga dengan realiti yang kita hadapi." Di sini kita diuji antara keimanan kepada janji Allah dengan apa yang berlaku di hadapan mata kita sendiri. Kalau kita melihat dalam beberapa peristiwa di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyak hal-hal yang berlaku di luar apa yang dijangka oleh kaum muslimin. Dalam peperangan Uhud, kaum muslimin menyangka menang, namun ia kalah. Dalam peperangan Mu'tah, kaum muslimin jumlahnya sangat sedikit. Kaum Kristian jumlahnya banyak, namun menang. Dalam peperangan Ahzab, di saat gabungan tentera begitu ramai dan kaum munafikin mengatakan kita kalah dan kita habis, namun kaum muslimin menunggu datangnya pertolongan dengan yakin daripada Allah Subhanahu wa taala yang akhirnya memenangi dalam peperangan Ahzab walaupun kaum musyrikin jumlahnya ramai. Ketika berhadapan dengan kekuatan yang begitu luar biasa, kaum munafikin risau. Kaum muslimin mengatakan hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Ini yang Allah janjikan dan Allah Rasulnya benar dalam janjinya. Mereka semakin bertambah iman walaupun ketika itu kondisi kaum muslimin begitu lemah berbandingkan kekuatan kaum musyrikin. Namun janji Allah diyakini oleh kaum muslimin yang akhirnya janji itu adalah didapat oleh kaum muslimin. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah ketika diberitahukan oleh Abu Jahal, katanya sahabatmu mendakwa dia pergi ke Baitul Maqdis dan pergi malam dan balik malam itu juga. Fakta dan realitinya tidak mungkin ada orang pergi daripada Makkah pergi ke Baitul Maqdis dalam satu malam saja. Pergi 1 bulan, balik 1 bulan. Itu fakta yang ada pada ketika itu. Mana ada akal yang boleh terima pada waktu itu untuk mengatakan perjalanan ke Baitul Maqdis boleh ditempuh pergi balik dalam sebahagian malam? Tidak ada. Tapi Sayyidina Abu Bakar sedih ketika diberitahukan bahwasanya sahabatmu mendakwa dia pergi ke Baitul Maqdis dan balik malam itu juga. Pergi balik malam itu juga. Katanya kalau dia cakap macam tu, dia betul. Ini ukuran antara apa yang difahami oleh akal dan apa yang diimani oleh hati. Bila ada pertembungan antara iman dengan akal, yang kita percaya adalah iman. Di saat baginda Rasulullah, ini contoh ya, bila ada pertembungan antara akal dengan iman. Di saat Rasulullah menyuruh rehat bersama dengan para sahabat dan salah seorang daripada mereka diperintahkan untuk memasak,
ada di antara mereka yang memasak kambing dan menyediakan bahu kambing untuk baginda Rasulullah. Yang bahagian hadapan itu amat disukai oleh Nabi. Maka diberikan, dimakan habis. Katanya, beri kepadaku sekali lagi, diberi satu lagi, dimakan habis. Kata Nabi, bagi satu lagi. Kata tukang masak itu mengatakan, ya Rasulullah, kaki kambing itu yang hadapan hanya ada 2. Kata Nabi, kalau kamu diam, ambil saja daripada periuk, kamu akan jumpa itu paha kambing selagi aku minta. Antara apa yang akal paham, memanglah kambing itu, kaki yang di hadapan hanya ada 2. Tapi Nabi kata minta lebih. Kata-kata Nabi ini nas, perintah, wahyu, wajib ditaati. Maka dalam hal ini, kata Nabi, kalau kamu diam, ambil saja, kamu akan jumpa selagi aku minta. Berhadapan dengan janji yang Allah janjikan, diperlukan kepada kita keimanan dengan janjinya Allah Subhanahu wa taala. Percaya, walaupun faktanya adalah nampak berbeza. Dalam hal ini, baginda mengatakan, kita akan masuk ke Masjidil Haram dalam keadaan mencukur, kata akhirnya tak boleh masuk. Nabi tenang je, relax je. Tak boleh masuk, jom kita balik. Kata Sayyidina Umar, macam mana kita nak balik? Bukankah kau janji? Kata Nabi, ya. Adakah aku janji tahun ini juga pergi atau tidak? Kata Sayyidina Umar, engkau tak janji tahun ini? Kata Nabi, kalau begitu kita pasti akan masuk. Bila janji itu ditepati, tahun hadapan. Artinya, bila kita sedang menunggu pemberian daripada Allah, jangan putus asa untuk menunggu pemberian walaupun tidak cepat datang pemberian itu. Fa idza ta'akhkhara matlabun falarubbama fi dzalika at-ta'khiri kullal matma'i. Kalau pemberian daripada Allah itu lambat datangnya, maka mungkin pada keterlambatan pemberian itu adalah hakikat pemberian. Ada kalanya orang itu diberi dengan tidak diberi. Tidak diberi itu kadang-kadang menjadi satu pemberian karena Allah Maha tahu apa yang terbaik bagi hambanya, diberi atau tidak. Maka tahun berikutnya, baginda Rasulullah SAW pada tahun ke-7 mengajak kepada kaum muslimin yang ikut bersama dengan Nabi pada tahun yang lalu, yang tak boleh masuk, untuk pergi bersama dengan baginda Rasulullah SAW dalam melaksanakan umrah yang dinamakan Umratul Qadha yang saya jelaskan sebentar tadi. Waktu itu adalah musim panas dan kaum musyrikin semua pada berkata satu dengan yang lain, kami mendengar bahwasanya Muhammad dan orang-orang bersama dengannya dalam keadaan lemah, katanya. Dalam keadaan lemah maksudnya tak mempunyai kekuatan. Waktu itu jumlah kaum muslimin ada lebih kurang dalam 2.000 saya ingat. Nah, hampir 2.000 orang ikut bersama dengan Rasulullah. Nabi sendiri membawa 60 onta untuk dikorbankan, untuk disembelih dalam umrahnya yang namanya Umratul Qadha. Maka pada saat Nabi mendengar bahwa kaum musyrikin mendakwa bahwa kaum muslimin lemah, maka Nabi pada saat masuk ke kota Mekah dan masuk ke Masjidil Haram, kaum musyrikin berada di kawasan namanya Darun Nadwah. Darun Nadwah ini tempat perjumpaan pembesar-pembesar Quraisy untuk memutuskan satu keputusan yang penting. Lebih kurang macam parlemen lah. Bila ada hal-hal penting akan didiskus di Darun Nadwah namanya. Kaum musyrikin waktu itu berdiri, pembesar-pembesarnya. Tengok daripada Darun Nadwah, tengok macam mana kaum muslimin sedang melaksanakan umrah. Di saat kaum muslimin masuk ke kota suci Mekah dan kaum musyrikin sedang menyaksikan, kata baginda Rasulullah, rahimallahu imra'an arahum al-yawma min nafsihi quwwah.
Semoga Allah memberi rahmat kepada seseorang daripada kamu yang menampakkan kekuatannya kepada kaum musyrikin. Tunjuk kekuatan kepada kaum musyrikin yang mendakwa kaum muslimin lemah waktu itu. Maka Nabi pada waktu itu mengambil dia punya selendang atau dia memakai kain ihram kan, yang di atas tuh Nabi gunakan iddiba, satu sudut masuk dalam, maaf cakap, bawah ketiak sebelah kanan, letakkan di sini, nampak bahu kanan Nabi lari. Pusing Ka'bah itu sambil berlari 3 kali pusingan. Kaum muslimin pun juga begitu. Apa tujuannya? Nak tunjuk kekuatan kepada kaum musyrikin. Psikologi war. Di antara peperangan nih, kita kan kalau orang-orang yang punya persenjataan tuh kan, dia buat latihan askar, ya kan, yang terjun, kemudian dia punya kapal terbang jet itu dia pusing sana pusing sini, ya kan, atau yang kapal perang itu di laut pun tunjukkan dia punya kelajuan, dia punya roket, kemudian askar yang sedang berbaris tunjuk kekuatannya, itu bahagian isti'rad al-askari, yakni mempersembahkan untuk tujuannya apa? Bukan untuk hiburan saja. Itu ada message-nya, nak bagi tahu jangan macam-macam dengan aku. Ada kurang macam itulah. Kalau tidak, untuk apa itu yang buat latihan nuklir, kalau itu untuk suka-suka saja, untuk apa sampai liputan sampai dunia ambil diekspos ke seluruh dunia. Kalau bukan bagi warning kepada orang lain. Macam-macam aku ada nuklir. Yang satu pula aku senjata kimia. Satu lagi pula aku ada pesawat yang tak ada pilotnya. Aku punya drone boleh hantar ke tempat kamu. Tahu? Kurang macam itulah isti'rad al-askari. Nak tunjuk kekuatan. Subhanallah, di antara kekuatan yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kekuatan menghantar perasaan takut kepada kaum musyrikin. U'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min qabli. Aku diberi 5, kata Nabi, yang tak diberi kepada orang selain aku. Nabi-nabi sebelum aku tak diberi 5 ini. Aku diberi. Yang pertama, nusirtu birru'bi masirata syahrin. Aku diberi kekuatan oleh Allah dengan dihantarkan perasaan takut pada musuh dalam jarak 1 bulan. Yani belum berjumpa 1 bulan mereka dah risau dulu dah. Perasaan takut. Dihalalkan kepada aku harta rampasan perang, diberikan syafaat kepada aku, dijadikan bumi ini debunya suci dan mensucikan, dan setiap nabi diutus kepada umatnya sendiri dan aku diutus kepada seluruh umat. Itu 5 perkara yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak diberikan kepada nabi-nabi selain baginda Rasulullah. Dan di antara salah satu yang diberikan oleh Nabi oleh Allah kepada baginda Rasulullah adalah kekuatan musuh takut kepada baginda Rasulullah sebelum berperang. Dan itu dijadikan juga senjata bagi pihak-pihak yang berkuasa untuk menghantarkan senjata, bukan nuklir, bukan kimia, bukan drone, bukan pistol, senjata takut. Tahwil, ditanamkan rasa takut. Macam kalau dah takut tu, dah gelisah, dah mental tak berani maju ke hadapan, khalas, yang demikian dah kalah dah. Faham tak? Walihada baginda Rasulullah yasta'rid, yakni memzahirkan kekuatannya di hadapan kaum musyrikin, dengan hatta ketika tawaf pun juga Nabi angkat dia punya kain, tunjuk sana, pusing 3 kali pusingan itu dengan berlari. Namanya ramal atau rimal. Disunnahkan orang itu kalau tawaf
3 kali pusingan pertama untuk laju. Ar-ramal itu langkah kaki kanan dan kiri itu laju. Pada pusingan yang keempat Nabi slow. Tujuannya apa? Tujuannya supaya tujuan untuk nak memberitahukan kepada kaum musyrikin kalau kita kuat sudah, message-nya dah sampai. Selebihnya menjaga sisa kekuatan yang ada, khawatir kalau pusing 7 kali sahabat tak mampu. Jadi message nak tunjuk kekuatan sudah sampai kepada mereka. Sehingga kata kaum musyrikin mengatakan satu dengan yang lain yang sedang tengok macam mana Nabi dan kaum muslimin tawaf, kamu kata mereka lemah, sesungguhnya mereka lebih kuat daripada ini dan daripada itu katanya. Yang kamu kata kepada kami dia orang lemah tak punya kekuatan, tengok mereka macam mana tawaf. Message-nya sampai. Menanamkan rasa takut kepada kaum al-musyrikin. Tayyib. Di dalam peperangan ini atau menunjukkan kekuatan itu kepada musuh itu adalah perlu dan itu bahagian daripada strategi dalam peperangan. Seorang sahabat Nabi bernama Abu Dujana. Dalam satu peperangan dia diberi bendera oleh Nabi dalam perang Uhud saya ingat. Diberi bendera oleh Nabi SAW. Dia ambil kain merah, dia ikat di kepalanya macam ni. Kemudian dia jalan sambil angkat dia punya kuda, angkat dia punya masa berjalan tu nak tunjuk dada macam ni. Walhasil nak tunjuk ni, tengok aku ni macam tu. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna hadhil mishyah," jalan macam ni adalah jalan yang dibenci oleh Allah. Kecuali dalam situasi perang. Karena tunjuk kekuatan. Jangan tunjuk lemah, jangan tunjuk tawaduk. Bahkan dalam peperangan ini, kalau orang janggutnya putih, boleh untuk diinai dengan warna hitam. Diwarnai warna hitam, supaya nampak muda. Kalau nampak dah rambut putih semua, ini musuh ini kecil ini. Jadi waharramu khidhabu sya'ri bis-sawad lirajulin wa imra'atin la lil jihad. Dalam kitab Zubat Madhab al-Imam Syafi'i katanya diharamkan mewarnai rambut yang putih dengan hitam bagi laki-laki dan perempuan kecuali dalam jihad. Dalam jihad boleh. Supaya nampak muda, segak, cergas. Kata Nabi, jalan seperti ini adalah jalan yang dibenci oleh Allah kecuali dalam peperangan. Karena kita kalau tidak dalam keadaan perang, tidak boleh berjalan dalam keadaan sombong. Dalam Al-Quran Allah berfirman, wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Dalam ayat yang lain, innaka lan takhriqal arda wa lam tablughal jibala tula. Ketika menegur kepada orang yang kalau berjalan di atas muka bumi ini sombong, katanya kamu jangan sombong, kamu punya jalan pijakan kaki kamu itu tidak akan menembusi bumi. Nak sombong macam mana? Kamu ini lemah, kepala kamu pun tak adalah setinggi gunung, kecil je. Maksudnya jangan sombong ketika berjalan di atas muka bumi, tetapi dalam peperangan dibenarkan karena itu adalah bahagian daripada strategi dalam berperang. Maka dalam hal ini digalakkan untuk menampakkan, menzahirkan kekuatan kepada musuh supaya dilihat kalau kita adalah kuat, dan ini adalah menunjukkan izzah, kemuliaan dan kehebatan, dan tidak boleh menampakkan hina dan zillah, merendah kepada musuh-musuh yang memerangi kepada kita. Maka pada perjalanan itu setelah selesai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada tawafnya, dan Nabi pun pergi ke sa'i. Ketika Nabi sa'i sampai dikatakan Nabi itu ketika lari-lari anak. Itu dikatakan sampai kain pelekat yang dipakai oleh Nabi macam berpusing. Maknanya lajunya Nabi punya lari. Menunjukkan kekuatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi
wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Kemudian selesai daripada tawaf, selesai daripada sa'i, kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan penyembelihan onta yang dibawa oleh beliau sehingga selesai, dan pada perjalanan itu baginda Rasulullah berkahwin dengan Siti Maimunah. Ada dua pendapat, katanya ke dalam hadis ini dikatakan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikah dalam keadaan muhrim. Faqila annahu tazawwajaha wa huwa muhrim. Nabi menikah dalam keadaan muhrim. Sementara dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwa orang dalam keadaan ihram atau pantang larangnya ihram adalah seorang itu tidak boleh menikah, tidak boleh menikahkan, tidak boleh menjadi wakil dalam pernikahan ataupun apa hal yang ada kaitan dengan pernikahan, kecuali sudah tahallul. Namun dalam hal ini baginda Rasulullah menikah dalam keadaan ihram. Jadi ulama ada memberi penjelasan bahwa yang dimaksudkan Nabi itu menikah dalam keadaan ihram, maksudnya selesai daripada ihramnya, sudah bertahallul. Yang kedua, mengatakan kalau itu adalah khususiyah, maksudnya hukum khas untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak diperbolehkan kepada orang lain. Kita dalam hukum ada beberapa hukum yang khas untuk Nabi, bukan untuk umat Nabi. Ada hukum yang untuk umat Nabi, tapi bukan untuk Nabi. Contohnya, orang berkahwin lebih daripada 4. Tidak boleh bagi umat Nabi. Tapi Nabi kahwin lebih daripada 4. Ini hukum adalah khas untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan untuk orang lain. Yang kedua, hukum yang boleh untuk umat Nabi tapi tak boleh untuk Nabi. Yang tadi boleh untuk Nabi, tak boleh untuk umat. Sekarang boleh untuk umat tapi tak boleh untuk Nabi. Seperti menerima zakat. Walaupun Nabi susah, walaupun Nabi miskin, tak boleh terima zakat. Umat Nabi boleh terima zakat. Salat malam wajib bagi Nabi, sunnah bagi umat Nabi. Dan banyak lagi hal-hal yang dikhaskan untuk Nabi, bukan untuk umat Nabi. Ada hal-hal yang khas untuk umat Nabi, tidak boleh bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis yang mengatakan bahwa baginda Rasulullah menikah dengan Siti Maimunah dalam keadaan muhrim, sedang memakai ihram, itu adalah hukum khas untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Saat pernikahan dilangsungkan, itu jatuh pada hari keempat daripada masa yang diberikan kepada Nabi untuk berada di Mekah melaksanakan umrah. Nabi hanya diberi visa 3 hari untuk berada di kota Mekah untuk melakukan umrah. Dibagi masa 3 hari. Selesai hari ketiga, hari keesokan harinya Nabi melangsungkan akad nikah. Maka seorang daripada utusan kaum musyrikin datang kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan mengatakan, ini adalah hari terakhir kamu kena angkat kaki daripada negeri kami. Bila itu? Hari pernikahannya baginda Rasulullah. Baru akad nikah. Maka mereka datang ke jumpa dengan baginda Rasulullah SAW ke kemahnya. Lalu mengatakan kepada baginda Rasulullah, ini masa untuk kamu angkat kaki daripada tempat kami. Kemudian kata baginda Rasulullah mengatakan, ini hari gembira bagi aku. Apa kata kamu berikan masa lebih kepada aku,
dan aku jemput kamu datang. Walimah dijemput oleh Nabi SAW. Dengan demikian, tidak ada kesalahan menjemput orang bukan Islam dalam acara perkahwinan dengan menjaga kesopanan dan etika. Walaupun ia yang dijemput itu adalah musuh, waktu itu datang kepada Nabi untuk mengusir Nabi. Namun Nabi masih memberi menampilkan akhlak kepada orang yang tidak berakhlak. Kami jemput kamu datang untuk walimah aku. Kata lelaki itu, aku tak ada hajat untuk nak hadir. Aku tak ada kaitan dengan apa yang kau nak lakukan daripada pernikahan ini. Aku datang sini diminta untuk menghalau, mengusir engkau, dan ini adalah janji yang kau kena penuhi. Yaitu angkat kaki daripada Mekah. Maka sahabat Nabi yang ada di sebelah Nabi ingin membela Nabi dengan menghardik lelaki tadi. Kata baginda Rasulullah menegur kepada sahabat ini. Katanya, tetamu itu ada hak untuk dilayan elok. Dia datang ke tempat Nabi, di kemahnya Nabi, menjadi tetamulah. Dah dalam rumah, dah dalam kemah, walaupun tujuannya datang untuk mengusir. Namun Nabi masih melayannya sebagai tetamu. Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia melayan baik tetamunya, hatta tetamunya itu non-muslim. Dalam kitab sirah dinyatakan Nabi pernah didatangi oleh seorang Kristen bernama Adi bin Hatim. Datang dengan salibnya itu ada digantung di hadapan sini. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW ketika dipersilahkan masuk ke rumahnya, Nabi itu ada alas duduk khas. Itu alas duduk diserahkan oleh Nabi kepada Adi bin Hatim. Kamu duduk di atas alasku ini. Kristen, tidak beriman kepada Nabi. Ini menjadi tunjuk ajar bagaimana sikap kita kepada non-muslim. Bagaimana adab yang perlu kita ambil untuk menjadi dasar dalam muamalah, dalam pergaulan kita dengan orang bukan Islam. Kata Adi bin Hatim, kamu lebih layak duduk, yakni ini rumahnya Nabi. Engkau lebih layak duduk di atas alasmu ini. Tapi Nabi justru menyerahkan kepada Adi bin Hatim dengan melihat ia sebagai tetamu, melayan kepada tetamu, bahagian daripada kesempurnaan iman. Baginda Rasulullah bila didatangi oleh tetamu, beliau terkadang melayan dengan tangannya sendiri bila menuangkan minuman. Pernah didatangi oleh delegasi An-Najasyi. Najasyi beragama Kristen. Dihantarkan padri-padrinya untuk berjumpa dengan baginda Rasulullah. Datang ke Madinah. Ya. Datang ke Madinah. Maka Nabi menyambut mereka, dilayan oleh Nabi SAW dengan dituangkan sendiri minuman itu. Kata sahabat, ya Rasulullah, biarkan kami buat kerja. Kata Nabi, An-Najasyi, layan aku punya orang. Yakni ketika kaum muslimin berhijrah ke Habasyah, dilayan baik oleh An-Najasyi. Maka utusannya aku pun layan juga. Walaupun beliau Nabi, walaupun beliau Rasul, melayan kepada tetamu yang mendatangi rumah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian Nabi pun mengatakan, sagil gaum akhiruhum syurban. Yang menuang minuman itu yang last sekali minum. Jadi kalau tuangkan minuman tetamu itu yang pinggan mangkok atau cawan tetamu dulu tuang. Jangan cawannya dulu, tetamu dulu. Last sekali baru cawannya sendiri sebagai penghormatan dan layanan kepada tetamu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dihalau oleh utusan daripada Quraisy
di hari pernikahannya baginda Rasulullah, dan Nabi SAW waktu menawarkan kepada seorang lelaki itu untuk menjamu selera, dijemput oleh Nabi dan dia pun enggan, maka Nabi SAW dibela oleh sahabatnya dan Nabi tegur kepada sahabatnya untuk melayan kepada tetamunya hatta pun tidak sopan. Maka Nabi mengambil keputusan, jom kita keluar daripada tempat ini. Nabi keluar daripada kawasan kota Mekah ke kawasan namanya Saraf atau Syarif. Kalau orang pergi ke Mekah sekarang, ada satu kawasan namanya Syarif, di situ dikebumikan Siti Maimunah, istri Nabi SAW. Subhanallah, Nabi ini berkahwin dengan Siti Maimunah di Syarif. Siti Maimunah meninggal dan dikebumikan pun di Syarif, tempat yang sama. Di situ Nabi menikah, di situ pula menjadi tempat pengebumian istri baginda Rasulullah. Semua istri Nabi berada di Madinah kecuali dua, Siti Khadijah di Mekah dan Siti Maimunah di Syarif. Kita dapat mengambil ibrah daripada sikap baginda Rasulullah SAW ketika berhadapan dengan musuh yang datang untuk menghalau, disikapi dengan tanpa menyalahi tata cara, etika, adab dan sopan santun. Dengan tenang Nabi menyikapi kepada lelaki tersebut yang datang untuk menghalau. Baginda Rasulullah SAW memberikan penjelasan konsep kaidah dalam bermuamalah dengan orang yang datang dengan cara kasar untuk tidak menyikapinya dengan kasar. Idfa' billati hiya ahsan. Balaslah dengan yang terbaik. Di dalam kaidah dalam berdakwah, kekasaran tidak dibalas dengan kekasaran. Tidak sopan tidak dibalas dengan sikap tidak sopan. Batil tidak dibalas dengan batil. Tidak sopan dibalas dengan sopan. Batil dibalas dengan hak. Tidak berakhlak dibalas dengan berakhlak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على حي على الصلاة. حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Sebagai kesimpulan daripada pembahasan kita pada hari ini mengenai Umratul Qadha adalah janji Allah Subhanahu wa taala itu adalah benar, walaupun terkadang fakta dan realitinya di luar apa yang dijangkakan, hanya masa yang menentukan bila apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala pasti akan tiba. Yang kedua, menzahirkan, menunjukkan kekuatan kepada musuh itu adalah bahagian daripada strategi dalam peperangan. Yang ketiga adalah menepati janji, adalah bahagian daripada sifat orang beriman. Nabi berjanji 3 hari, maka pada 3 hari pun ketika tidak diizinkan diperpanjang, Nabi pun keluar daripada kota Mekah. Dan yang keempat adalah menyikapi sikap yang tidak sopan, tetap tidak mengubah sikap kita, melainkan dengan tindakan yang sopan dan mengelak daripada perkara yang besar berlaku. Lebih baik daripada kita mempertahankan pegangan. Ada kalanya kita perlu mengorbankan perkara yang benar untuk mengelak daripada kemudaratan yang besar. Masa itu kalau Nabi mempertahankan untuk duduk di kota Mekah dalam melangsungkan perkahwinan, mungkin akan berlaku pertumpahan darah. Maka Nabi pun pindah juga. Dan Nabi menegur kepada sahabatnya yang membela Nabi terhadap lelaki yang datang mengusir kepada Nabi, adalah satu prinsip untuk mengelak daripada kemudaratan yang berlaku. Baginda Rasulullah SAW pernah bersabda ketika dalam Fathu Makkah, saya ingat, pernah mengatakan kepada Siti Aisyah, wahai Aisyah, kalau bukan oleh kerana kaum kamu itu baru jinak-jinak dengan Islam, maka aku akan bangun Ka'bah ini seperti bangunan Nabi Ibrahim. Yani Nabi berhasrat untuk membangun Ka'bah seperti bangunan Nabi Ibrahim. Macam mana bangunan Nabi Ibrahim? Itu Hijr Ismail yang sekarang setengah pinggang itu asalnya adalah tingginya sama dengan bangunan Ka'bah yang sekarang. Kata baginda Rasulullah, kalau bukan oleh kerana aku risau kaum kamu akan timbulkan fitnah, maka aku akan bangun bangunan itu tinggi sama. Tapi tak dibuat oleh Nabi. Apa sebabnya tak dibuat? Mengelak daripada kemudaratan berlaku. Walaupun menyempurnakan Ka'bah itu digalakkan. Menyempurnakan bangunan Ka'bah itu perkara yang baik karena itu adalah bangunan original. Namun tidak dibuat. Walaupun itu perkara baik. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena akan mengundang perkara buruk yang besar. Sementara kalau tidak disempurnakan pun juga, tetap Ka'bah itu adalah tidak berubah kemuliaannya. Di sini ada kaidah dalam usul fiqh namanya dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Menolak keburukan besar berlaku lebih diutamakan daripada melakukan perkara kebaikan.
Ya, ini perkara kebaikan yang tidak wajib. Ya, kalau melakukan kebaikan akan mendatangkan kemudaratan, kebaikan itu tidak wajib, maka lebih baik jangan dibuat ini kebaikan, yang penting kemudaratan tidak berlaku. Bila melakukan kebaikan mengundang kemudaratan, elakkan daripada melakukan kebaikan tersebut yang boleh mengundang kemudaratan yang lebih besar. Semoga Allah memberkati majelis kita pada hari ini, diberikan penghayatan akan sirah Nabi Muhammad SAW, dan seperti mana malam hari ini kita memperbahaskan tentang umrahnya Nabi, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita peluang untuk melaksanakan amal ibadah umrah, amal ibadah haji, menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.